Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan suri teladan terbaik umat manusia. Justru kerajaan akui Perdana Menteri telah dan akan meneladani inisiatif serta strategi yang dilaksanakan Rasulullah dalam pentadbiran baginda di Madinah sebagai panduan dalam pentadbiran negara demi kemakmuran keluarga Malaysia. Berucap sempena perutusan khas Maulidur Rasul 1443 Hijrah, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pelbagai polisi, inisiatif dan insentif akan diperkenal dan dirancang supaya tiada keluarga Malaysia ketinggalan menikmati kemakmuran negara. Tema sambutan Maulidur Rasul tahun ini ialah Manhaj Rabbani, Ummah Berkualiti, membawa kita kepada norma hidup yang menekankan prinsip dasar manhaj Rabbani, iaitu rahmat, aman, bertuhan, bakti, adil dan insani. Kesemua nilai ini selari dengan konsep keluarga Malaysia yang menekankan tentang tiga teras utama, iaitu keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran, di samping 20 nilai lain seperti amalan ihsan, beriman, kasih sayang dan bermusyawarah. Tambah Perdana Menteri, tema Manhaj Rabbani Ummah Berkualiti juga selari dengan dasar perpaduan negara berkonsepkan perpaduan dalam kepelbagaian yang telah lama diamalkan di Malaysia termasuk sambutan Maulid Rasul.